سبب فرحتي. قال شيخنا المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلومكم في دارين آمين إلى أن قال بسم الله الرحمن الرحيم. قال عليه الصلاة والسلام يا علي عليك بالدعاء بين الأذان والإقامة فإنه لا يرد. Wahai Ali, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata kepada Sina Ali, wahai Ali, hendaklah engkau memperbanyak untuk berdoa di antara azan dan iqamah. Waktu untuk memperbanyak doa di antara azan dan iqamah. Sesungguhnya orang yang berdoa di waktu tersebut, doanya tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala.